Okey ah. Jumlah serbuan tu 17 ah, correction. Jumlah serbuan 17. Shah Alam 3. Gombak 3. Sungai Buloh 6. Kajang 3 dan Kelang Selatan 2. So daripada serbuan 17 ni tangkapan 15 orang. Di mana Shah Alam ada 5 orang. Gombak 3 orang, Sungai Buloh 2 orang, Kajang 2 orang, Kelang Selatan 3 orang. So 8 warga tempatan dan 7 warga asing. So 15 lah kita kata. Tapi apa yang kita dapat ni adalah daripada sudut kesihatan polis yang kita buka kesihatan SDR dan juga di bawah Seksyen 304B yang itu apa ni kesalahan jenayah lah. So kita punya dorongan kesihatan ke arah itu. Itu sebab tiga kita tu melibatkan daripada report polis yang dibuat di hospital kita.